mana-mana bank atau institusi kewangan yang didapati sengaja tidak meluluskan permohonan pinjaman perumahan akan dikenakan tindakan sewajarnya. Sehubungan itu, pembeli dinasihat membuat aduan kepada Kementerian Kewangan jika gagal mendapatkan pinjaman daripada institusi berkenaan. Menterinya Lee Guan Eng berkata Bank Negara Malaysia akan membuat penelitian terhadap aduan itu dan bank terlibat juga perlu membuat penjelasan mengenai permohonan pinjaman yang ditolak. Encourage loan lending and we have told Dato' Som and Dato' Ng, give us a list. If banks refuse to give loans, give us a list, we will check with the banks. If they are justified, we will let go. If it's not justified, not only we will ask the banks to give loan, we may consider action why they deliberately refuse to give loans. Beliau berucap pada majlis perasmian kempen pemilikan rumah Expo Hartanah Perumahan Malaysia di Ibu Negara. Kerajaan juga katanya akan berusaha mengurangkan kos pematuhan bagi rumah yang berharga sehingga RM300,000 bagi menggalakkan pemaju membina lebih banyak rumah mampu milik.